tuh pelawan dek. Dahlah kata lambat. Eh, kita singgah kat 7-11 dulu nak tak? Boleh juga. Saya pun rasa nak pergi beli coklat lah. Oh, bodoh pergi dulu lah. Saya nak kelas kejap lah. Wah, betul semangat dah belajar bahasa dunia. Banyaklah awak punya semangat eh. Tadi kan saya tinggal comeback dalam kelas tuition. Jadi saya risaulah. Ha, macam ni lah eh. Tapi saya turun. Amin. Saya nak kira kawal sedupi ni tak? Yang kecil ni eh. Jom belikan tau. Saya jumpa nanti eh. Je nak turun. Tadi saya tidur sekejap. Lagipun sempat lagi kan? Kelas Cikgu Arun pukul 5. Sekarang baru pukul 4.30. Teruk juga awak ni kan? Sampai kat kelas tuisyen pun awak boleh tidur? Cantuklah. Semalam saya ulang kaji sampai pagi. Sebenarnya saya sakit perut. Saya pergi dulu ya, Udin. Kenapa tak cakap awal? Biar awak pergi sekarang. Cepatlah. Eh, ada orang beli pen baru lah. Siapa? Alah, Wani Noni. Macam awak tahu kan lah. Suka je buat laporan. Pen yang biasa guna tu, dan lagi cantik dan mahal. Betul tak, Udin? Entahlah. Tapi pen tu kan, kawan bayar untuk saya yang bagi. Ya, ke Udin? Awak ada beli pen baru? Eh, cantik kat saya boleh tak? Orang kecoh lah, Nuni. Bacalah, Udin. Awak tak tengok ke ni? Ni buat teka silang kata. Saya nak buat boleh? Boleh apa salahnya. Ajarlah Kamil sekali. Kamil, jom buat. Wah, cantiknya perawatnya, Udin. Mana awak dapat ni? Ke awak curi? Cikgu pun tak pakai pen semangat ni kan? Tolonglah eh. Pen untuk saya bagi. Banyak duit juga ayah atau awak tu, Udin? Tentu mahal ni kan? Gila. Bukan atuk dia yang beli. Kau atuk dia yang bagi. Kau atuk dia tu, dia datuk. Memanglah banyak duit. Dah agak dah. Cantiklah, Udin. Kalau saya ada pen macam ni, memang saya sayanglah nak guna ni. Tak payah pegang pen saya boleh tak? Pakailah pen buat awak ni. Dahlah murah. Okey, pen saya pula. Ini dah biar gaduh lah. Sah macam ni. Apa awak cakap ni, Udin? Sumpah, Udin. Saya tak ambil pompi awak. Eh, kalau bukan awak, siapa lagi? Cuma awak seorang je kat dalam kelas ni kan? Patutlah bila awak dengar saya nak naik kelas ni, cepat-cepat awak nak keluar. Sakit perut pun, Non. Ya, betul saya ada kat dalam kelas ni. Tapi saya dah curi, Udin. Saya betul-betul sakit perut tadi. Percayalah, Udin. Saya tak tipu pun awak. Yalah tu, ya. Eh, awak ingat saya tak tahu ke? Ha? Daripada minggu lepas, awak asyik belik je pen saya tu. Bolehlah, biar awak mengaku sekarang. Ha, betul-betul lah.
Awak kata nak sangat pepen tu Laila. Awak senyap tak? Din, saya tengok satu soalan. Awak nampak ke dia yang curi? Memang saya tak nampak. Sebab masa dia tengah curi pen saya tu, kita semua kan kat bawah. Ingat tak saya kata saya nak naik kelas ambil beg sekejap kan? Saya nampak dia tergesa-gesa nak keluar. Eh Laila, baik mengaku sekarang. Mengaku je lah. Apa yang kena sangat ini, Din? Laila? Sekarang, Din, kamu dah pun cari pen kamu tu dalam beg Laila. Dan pen kamu tu tak ada pada Laila, kan? Sekarang ni, saya nak kamu minta maaf pada Laila kerana telah menuduh Laila mencuri pen kamu tu. Boleh, Din? Cikgu, tak semestinya kalau dia curi, dia simpan dalam beg dia. Saya yakin, mestinya dah suruh orang ke tempat lain. Sebab masa saya bertemu dengan dia depan kelas tadi, dia macam cuba nak mengelak daripada saya, cikgu. Mana ada saya nak mengelak? Saya nak cepat sebab saya sakit perut. Saya tak ambil pun awak punya pen. Eh, habis tu siapa? Takkah hantu kot? Takkah hantu berbadan tulis? Sudah. Kita tak banyak masa ni. Macam ni lah. Pada cikgu, kita tidak boleh menyalahkan Laila kerana kita tidak mempunyai bukti bahawa Laila telah mengambil pen Udin. Jadi Udin, andai kata kamu masih lagi merasakan yang Laila telah mengambil pen kamu, lepas ni, cikgu harap kamu dapat bersama-sama cari pen kamu tersebut di tempat-tempat lain. Boleh Udin? Laila? Boleh, cikgu. Di mana Udin? Tadi Udin pergi rumah Noni dengan Kamil. Kita orang tolong ayah Noni angkat almari yang untuk dibuang tu. Ui, baguslah cucu Atuk. Rajin. Ini Atuk suka ni. Atuk nak pergi surau, tingkat semua tutup tau. Nanti nyamuk masuk tau. Ha? Atuk pergi dulu ya. Ah, satu lagi Din. Atuk ada jumpa Tan Udin. Atuk letak atas katil. Lalai. Barang cincin sana cincin ni. Sebab Atuk jumpa kat rumah. Jangan lalai tau. Ben? Mana? Ben, apa awak nak lagi dengan saya? Kan saya dah bagi tahu, bukan saya yang curi pen awak tu. Sebenarnya Laila, kalau awak tak percaya, awak masuklah ke rumah saya tu. Saya tahu awak tak puas hati dan mesti awak ingat saya yang curi pen awak tu kan? Laila sini minta maaf dengan awak. Dekat dia jugalah. Yelah. Nanti saya jumpa dia, saya minta maaf lah. Udin, hari itu bukan ke atau awak ajak kita makan durian besok? Apa kata esok saya dan Kamil pergi ajak Laila makan sesama? Nanti masa tu jugalah beritahu perkara sebenar. Nak tak? Nak ke dia datang? Saya rasakan dia takkan maafkan saya lah. Betul tak Kamil? Saya pun rasa macam tu lah. Tengok, tak apa nak nilai orang muka-muka kan? Kita tengoklah dulu macam mana dia rancangan saya. Awak nak tak Udin? Awak cubalah. Macam tu lah katanya anak lelaki. Ajalah kita sama jogging. Makanlah dia tu. Dia habis banyak tak habis tu. Kau ni habis tak dia? Din. Patutlah masa Atuk cerita pasal pen tu. Dia senyum je. Macam tu lah.
tahu lah dia datang ke tak. Ni, nak dengar dah. Atuk nak cerita satu hal. Atuk cerita. Nak dengar tak? Cerita apa tu? Cerita ni masa Atuk kat Limu. Atuk ada seorang kawan, nama dia Datuk Fahri. Datuk Bahrain ni dituduh mencuri jambatan. Walaupun Datuk Bahrain ni tak mengaku. Dia tak mengaku. Dia kata ni jambi mana? Bila dia nak cuci orang punya, dia punya. Dia hak dia. Tapi ramai kawan-kawan kita ni nampak jam tangan yang dipakai oleh Datuk Bahrain milik kawan dia, nama Majid. Jadi Datuk Bahrain ni pun terpaksalah pulang balik jam tu pada Majid. Walaupun dalam hati dia, dia tak mahu surat jam. Jadi betul lah Datuk Bahrain yang curi tu. Tiga hari kemudian, Majid datang jumpa dengan Datuk Bahrain. Dia menyerahkan jam tangan tu balik pada Datuk Bahrain. Dia minta maaf kepada Datuk. Sebabnya perbezaan jam tangan Datuk Bahrain baru lah. Jam tangan Nyai Majid dah buruk. Dah lama. Macam mana tu? Tak faham lah. Jangan bercakap lah. Atuk jangan bercerita lah. Potong cerita lalu. Dengar sampai habis. Jadi Majid datang jumpa Datuk Bahrain. Minta maaf. Dia pulang balik jam tu pada Datuk Bahrain. Minta maaf. Dan Datuk Bahrain ni dah awal-awal lagi dah maafkan Majid ni. Jadi sekarang ini adalah sebagai satu pengajaran bagi kita. Jangan tuduh melulu-lulu. Siasat dulu. Then siasat dulu. Bukan saja kita tak boleh tuduh orang tanpa bukti. Tapi kita kena ada bukti yang kukuh. Kita kena siasat dulu bukti tu. Sama ada betul atau tidak. Betul kan tak? Betul. Siasat dulu. Jangan tuduh melulu-lulu. Faham ke? Okey, ya? Faham. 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 Kawan kamu tu? Laila. Assalamualaikum. Salam. Awak dengan kami saya dah maafkan dah lama. Mana? Mana lah? Dah banyak sini. Kita lupakan je lah. Ajar mana? Dia ada lagi tak? Ada banyak.